Sekian lama kerajaan Marani terpaksa turunkan harga minyak. Harga minyak global dah turun daripada sejak Julai lagi. Harga pasaran gas oil minyak $93.67 tukar dengan duit kita mengikut bank negara RM4.47.5 untuk 1 US dollar. Now $93.67 kali dengan RM4.47.5 bersamaan dengan RM419.17. Harga 1 tong minyak mentah 159 liter persamaan dengan RM2.64 satu liter. Mengikut kiraan automatic pricing mechanism APM, kos alpa 4 sen, kos operasi 9.54 sen, margin keuntungan company sebanyak 2.25 sen, keuntungan stesen minyak pula 10 sen, kos sebanyak RM2.64 satu liter, campur lagi kos-kos operasi 2.6 sen, jadilah RM2.90. Harga di Semenanjung selepas kerajaan turunkan harga diesel hanya 5 sen saja dan harga rasmi RM3.30 bagi minyak diesel. 40 sen kita bagi kat kerajaan sebagai subsidi atau sedekah. Setiap 1 liter full tank pickup 4x4 ada 80 liter nak kena isi. Jadi 40 sen dan 40 sen kita kira untuk 80 liter RM32. Kalau kita isi sebulan 3 kali full tank RM96 saja kita bagi kepada kerajaan. Sepatutnya kerajaan kena turunkan harga minyak lagi. Ha, inikah dasar kerajaan yang nak bantu rakyat? Ha, ini nak merompak hasil rakyat.